wa ala alihi tahirina, dan selawat salim lam atas alnya Nabi yang suci mereka itu. Hum bermula mereka itu al, kama qala Syafi'iyyu, sebagaimana barang yang berkata akannya barang dikedinan hu Asy-Syafi'iyyu oleh Imam Asy-Syafi'i, soman alnya itu aqaribuhul mu'minuna min bani Hashimin wa banil Mutallibi, kerabat-kerabatnya Nabi yang beriman daripada Bani Hashim dan Bani Muttalib. Jadi Bani Hashim dan Bani Muttalib yang beriman, angkanya yang dengan al-Nabi. Maka lagi-lagi Abu Lahab, walaupun nyan saudara ni, tapi nyan hana ida mengelam kalimat al, karena hana mukminun, hana beriman. Wa qila wa ikhtarahun Nawawiyyu annahum kullu muslimin. Dan dikatakan dan diperkuat akannya pendapat oleh Imam An-Nawawi akan bahawa sesungguhnya mereka itu al itu tiap-tiap muslim. Jadi mandu muslim hana mesti kerabat ke dia, sama dengan alnya aruh danyo wa dagekun Allah, semoga Allah gebir rahmat dan sejahtera kepada Nabi Muhammad, dan al nabi nya wa dagekun alnya aruh danyo, karena danyo muslim sid. Makna alnya kullu muslim, maka aruh danyo, sehingga danyo tip-tip urang muslawat sallallahu ala Muhammad wa alihi wa ali Muhammad, wa dagekun alnya aruh danyo, karena makna alinan kullu muslim, tiap-tiap muslim. Wala'alla qawlahu at-tahirina muntaza'un min qawlihi ta'ala wa yutahhirukum tathira. Dan mudah-mudahan ucapannya musannif at-tahirina itu diambilkan, muntaza'un diambilkan daripada firman-Nya Allah Ta'ala wa yutahhirukum tathira. Dan bersuci ya Allah akan kalian ke para sahabat, tathira akan sebagai pesucian. Jadi wataikhu ni wati wa matan wa alihi tahirina, at-tahirina nyan ge sifat ba'al nyan ge pegah li Syekh Ibrahim Al-Bajuri nyan gecok daripada yutahirukum tathira khun Allah Ta'ala. Jadi muntaza'un diambilkan nyan maksudnya mana? Nyan diambilkan dengan makna iktibas. Iktibas nyan dalam pembahasan ilmu balaghah, iaitu tacuk lafaz yang dalam Al-Quran dan lafaz yang dalam hadis. Adapun lafaz hadis dengan tapegah, dengan tanpa tapegahnya adalah Quran ataupun hadis. Tapi asal yang tak nak pegah sama lagi asal yang pegahlah hadis. Yang mana? Mesti contoh lain dah kun. Dalam Al-Quran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kemudian mesti tanya ada pegah dah kun mana? Innal insana kulluhum lillah wa innahum raji'una ila Allah, raji'una ilaihi. Yang terjadi iktibasit waktu tak pegah asal lagi seolah-olah yang tengah tak pegah asal Al-Quran, tapi hanya ada pegahnya Allah kun. Bahkan diri tanya menyelafat hana tak ubah menansit. Takun ju inna lillahi wa inna ilaihi raji'un takun. Hana takun nyan adalah ayat Quran, nyan juga iktibas, iaitu tacuk lafaz Al-Quran adapun lafaz hadis dengan tanpa tak pegah bahawa nyan Al-Quran ataupun hadis. Kecuali tak pegah mana? Nah hadis innamal a'malu binniyat. Nyan ka pakai kun hadis, nyan ka hadis. Tapi menyahana dekenyan hadis, takun ju amalannya sit dengan ni, nyan dekun dengan iktibas, karena asal yang pegah tanya pegah banyo sama lagi asal dalam hadis. Jadi watakun li dungku musannif wa alihi tahirina, nyo na mencikat ke iktibas ke debat Al-Quran. Di dalam Al-Quran na Allah Ta'ala gepu suci para sahabat, gekun dengan wa yutahirukum tathira. Allah Ta'ala gepu suci para sahabat. Yang kumyan mandu minta al-Nabi. Jadi al-Nabi na gepu suci nyan na gekun Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Kemudian li tengok musannif gekun wa alihi tahirina, alnya Nabi yang suci.
Jadi pakan bermesti dengan tahirina nyan ke bersifat ba'al. Mereka kan wa alihi salihina pijud, wa alihil muttaqin, wa alihil mutasaddiqin, wa alihi hujai dalam sifat-sifat yang lain. Pakan bermesti dengan tahirina nyan yang disebutkan. Arupa ji kepegah nyan ada gecok daripada iktibas daripada kalam Allah Ta'ala. Ya benar. Temannya payah tamah la'alla ba'fun. Mudah-mudahan lagian. Karena Syekh Ibrahim Al-Bajuri hana getamah pastikan pukul Qadi Abu Syuja' dengan getamah at-tahirina yang memang gak nin untuk iktibas ataupun hana yang hadapu. Banyak menurut prediksi daripada Syekh Ibrahim Al-Bajuri lagian yang adalah iktibas yang dipubut oleh Qadi Abu Syuja'. Pane Syekh Ibrahim dah pengarang syarahnya. Hasiah di bagi ada dalam nyan Syekh Ibrahim Al-Bajuri nyo Fathul Qarib yang syarah yang luar yang Muhammad bin Qasim. Ya, adapun lebih mudah dekan Ibnu Qasim yang menandang anik Qasim. Ya, Muhammad bin Qasim. Wa ala sahabatihi dan selawatlah mata sahabat-sahabatnya Nabi. Ya. Jam'u sahibin nabiyyi. Ya, bermula dianya ada kedihua, bermula dianya sahabat itu jamak sahibun nabi, jamak daripada sahib. Sahibun, sahibani, maka jamak di ashabun. Jadi sahabatunyan bermakna ashabun. Ya. Jadi lagi daripada Ibnu Sid iaitu sahibun jika mufrad, sahibani jamak di ashabun. Teman sahabatunnya bermakna ashab, maka di jamak sahib kepada. Maknanya lamanya lagi sahbun kena alihi wa sahbihi, ya sahbun yang isim jamak kan jamak. Wa qaluhu ajma'ina ta'kidun li sahabatihi. Dan bermulakannya tungku, ucapannya tungku ajma'ina itu takkid penguat bagi sahabat-sahabatnya Nabi. Jadi dengan kun ajma'ina sebagai taukid sahabah mentang untuk pegah betul-betul mandum kenang. Yang sebut jihinan taukid bagi dua. Taukid bagi sahabat dan al. Bandum sahabat dan bandum al. Summa zakaral musannifu annahu mas'ulun fi tasnifi hadzal mukhtasari biqaulihi. Kemudian menyebut oleh musannif annahu akan bahawa sesungguhnya musannif itu mas'ulun, dimintakan fi tasnifi pada mengarang hadzal mukhtasari ini mukhtasar biqaulihi dengan kenya tunggu musannif. Yang maksud musannif yang ke tungku matan nakrib Qadi Abu Syuja'. Ya. Dah kun Qadi Abu Syuja' yang kena pegah bahawa agaknya kekarang kitabnya sit gara-gara ana gop you na diminta legop kan ata memang hen ada ke kat kadang kitab kan ata you legop sehingga penuhi maka ji kekarang sa'alani ba'dul asdiqai. Ya. Dia meminta akan loan oleh sebagian asdiqa. Asdiqa'nya jam'u sadiqin, jamak daripada sadiq. Ya. Jadi asdiqa'nya memang makna kawan, tapi kebiasaan para ulama untuk tawaduk ke muridnya maksudnya murid ke. Ya, teman ke murid ke kun dengan kawan sebagai tawaduk ke. Ya, mesti contoh tanya na murid tu. Jadi waktu tanya ba khanduri ya, ada tanya nyanso, padahal murid tu. Ya, tapi menyatakan nyan murid long, nya kan hi nyan macut, mbong macut. Ya, tapi menyatakan nyan ai ngon long sit, nyan sebagai tawaduk tanya. Menansid tunggu musannif Qadi Abu Syuja' yang lakai murid ke, tapi hang keun nyan yang lakai lon murid kan. Sa'alani ba'dut talamiz hana kumnan. Tapi yang lakai lon sebagian sahabat, sebagian kawan. Ya. Tapi walaupun lagian hana menutup kemungkinan kadang nak ulama yang lain yang lakai bagoknya sehingga kawan dia kun. Ya menan. Jadi kejadian goknya so lakai nyan hana musuh. Maka dia so pudu. Ya menan. Tapi mana asdiqanya dia dabuh murid, dia dabuh kawan. Wa qauluhu hafizahumullah taala, dan bermula kunnya tungku musannif hafizahumullah taala, semoga dijaga akan mereka itu kawan.
oleh Allah Ta'ala, itu jumlah du'aiyah, itu jumlah yang dinisbahkan kepada doa. Berarti mereka semoga dijaga akan mereka oleh Allah jika doa. Ya, memang berbentuk gepegah, dijaga oleh Allah, dijaga awaknya oleh Allah Ta'ala. Ya, memang gepegah hanya Allah Ta'ala dijaga, yang gepegah, tapi maksudnya gemu doa lagi kan. Ya. An a'mala mukhtasaran, pula mailakai sebagian kawannya akan lun amal, akan lun buat, akan sabuh mukhtasar. Ya, mukhtasarnya boleh huwa maqalla lafdhuhu wa kasura ma'nahu. Dianya mukhtasar itu barang yang sedikitlah lafaznya wa kasura ma'nahu, dan banyaklah maknanya. Maknanya barang. Jadi lafaz jihdi tapi makna jih luah tak. Fil fiqhi, pada bidang ilmu fikih, fikihnya pu huwa luqatan al-fahmu, pada logat itu memahami, pupu yang dah fahami yang hukum fikih. Wastilahan, dan pada istilah itu ilmu bil ahkam syar'iyyatil amaliyatil muktasabi min adillatihat tafsiliyati. Jadi fikih makna logat fahmu, memahami. Kamu faham tu tentang ilmu nahu, kamu faham tentang cara sembahyang, kamu faham tu cara cemencop, kamu faham tu cara pajuh yang mandum gukun fikih pada logat. Tapi secara istilah yang khusus, ya, iaitu ilmu dengan hukum-hukum, tertipu hukum-hukum yang syar'iyah, hukum syarak. Ya, kan hukum 2 tambah 2 apa? Yang hukum sid. Ya, teman hukumnya hukum hisabiah, kan syar'iyah. Yang amaliyah, yang dinisbahkan kepada amalan. Ya, karena hukum syarak yang kena amalan lagi keyakinan. Yakin Allah Ta'ala tiro, Allah Ta'ala hana tempat. Ya, nyan hukum syar'i sid. Ya, tapi kan hukum syar'i yang amaliyah, karena nyan ada yang i'tiqadiyah, ada yang hati. Kemudian al-muktasab, kemudian yang tak usahakan min adillatihat tafsiliyah. Kemudian hukum syariah yang amaliyahnya al-muktasab min adillatihat tafsiliyah, diusahakan daripada dalil-dalilnya hukum yang tafsiliyah. Hukum-hukum yang tafsili lagi Al-Quran, hadis. Jadi kesimpulan fikahnya iaitu ilmu gedanya datipu ke tentang hukum. Hukumnya lebih kait. Kait yang pertama bersyariah, kemudian beramaliyah, yang kedua bermuktasab min adillatihat tafsiliyah. Yang lebih. Mama yang hana tak usahakan daripada adil tafsili yang kan guna fikah, tapi yang ka usul fik. Yang gegali, yang usaha daripada dalil-dalil yang ijmali, yang usul fik, tapi yang fikah dalil tafsili. Ala madhabil imami, di atas mazhab imam. Jadi kawan lon gelake untuk pegang sahabat muhtasar tentang mazhab imam. Ya, maksudnya Imam Syafi'i untuk ke. Al-imamnya iaitu al-a'zam, yang tinggi, al-mujtahid. Mujtahid nasiris sunnah wad din. Nasiris sunnati, penolong sunnah Rasulullah, wad din, dan agama. So man ngoknyan Abi Abdullah, ayah Abdullah, ayah Abdullah, kerana nenek Abdullah nan, maka ji kau ayah Abdullah. So nan kau Muhammad bin Idris, Muhammad bin Idris bin Al-Abbas bin Utsman bin Syafi'in. Angkanya nan lengkap kau Jadi Syafi'nya nan nek ke, iaitu nan kau Muhammad, Idris nan ayah, Abbas nan nek, Utsman nan pak nek cik, punya bahasa Syafi' ayah pak nek cik. Jadi guru nisbah tu gopnyan ke nak ge ayah pak nek cik koknyan, iaitu khun dengan Asy-Syafi'i. Benar. Ulida bi Ghuzzatin. Jadi tempat lahir Imam Syafi'i bi Ghuzzah, dilahirkan akannya Imam Syafi'i bi Ghuzzah, di Ghuzzah, Gaza ini Palestina. Sanata khamsina wa mi'atin. Jadi lahir gopnyan
di Gaza pada tahun 50 dan 100 50. Jadi tahun 150 Hijriah lahirlah Imam Syafi'i. Wa mata dan meninggal ianya, wafat ianya Imam Asy-Syafi'i rahmatullah alaihi wa ridwanuhu, bermula rahmat Allah itu sabit atasnya Imam Asy-Syafi'i wa ridwanuhu, dan ridhanya Allah. Maksudnya mana? Normal susunan ji rahmatullahi wa ridwanuhu alaihi jamanan. Jadi meninggal yaumal Jumaati pada hari Jumaat salakha Rajaba, akhir bulan Rajab, sanata arba'in wa mi'ataini, pada tahun 4 dan 200. Jadi lahir tahun 150 Hijriah, meninggal tahun 200 Hijriah. Maka umur Imam Syafi'i 150 sampai 200 kali 50. Tambah apa tu? Berarti 50 tahun lahir Imam Syafi'i. Wa wasafal musannifu mukhtasarahu bi awsafin minha annahu, dan gewasaf oleh Imam dan pesifat oleh musannif akan mukhtasarnya musannif dengan beberapa sifat. Minha annahu, sebagian daripadanya sifat-sifat itu bahawa sesungguhnya karangan fi ghayatil ikhtisari, itu pada sehabis-habis ringkas, dan nihayatil ijazi, dan sehabis-habis ringkas sama sih. Jadi musannifnya Tunku Qadhi Abu Syuja' gane pegah. Jadi nyo yang kun wawasafal musannifunya Ibnu Qasim, tapi gekun ke pengarang matan iaitu Qadhi Abu Syuja'. Jadi musannif yang menajarakan li Ibnu Qasimnya, maksud musannifnya ke Qadhi Abu Syuja'. Musannifnya ge persifat muhtasar gaknya dengan benda-benda sifat. Yang pertama gekun fi ghayatil ikhtisar, habis-habis ringkas, berat ge ringkas langsung. Wa nihayatul ijaz, dan berat ringkas. Jadi empat beda maduanya fi ghayatil ikhtisari wa nihayatul ijaz. Wal ghayatu wan nihayatu mutaqaribani, dan bermula ghayah dan nihayah itu berdekatan, hampir-hampir sama. Wa kadzal ikhtisaru wal ijazu, dan menansid ikhtisar dan ijaz hampir-hampir sama sih. Kiban makna toto, jadi memang antara gayah dengan nihayah, antara ikhtisar dan ijaz memang sama-sama ji bak sesuatu, bak kalam yang memang yang hana hajat kenan. Kalam-kalam yang memang hana dapat le gebah juga di. Yang akhirnya gayah ikhtisar dan nihayah ijaz. Yang kena sama-sama di maka dia berkata. Tapi pendapat ke hak ji yang kapasti yang mutaradifani, ada makna yang satu, taraduf. Gayah ikhtisar dan nihayatul ijaz yang taraduf, sama lafaz, beda lafaz, sabuh makna. Wa minha, dan sebagian daripadanya sifat-sifat itu bahawa sesungguhnya mukhtasar yaqrubu 'alal muta'allimi li furu'il fiqhi darsuhu. Tapi nang san na laminan liyaqruba, supaya dekat atas muta'allim, orang yang belajar, bagi furu'-furu' fikah, cabang-cabang fikah, darsuhu, oleh belajarnya karangan. Dan yashula 'alal mubtadi'i hifdhuhu, dan mudah atas si mubtadi, orang yang baru belajar, hifdhuhu, oleh menghafalnya karangan. Siban makna menghafal iaitu istihdaruhu ala dhahri qalbin, menghadirnya karangan atas zahir hati, atas lubuk hati. Salah satu sifat kitabnya ulam iaitu mudah to untuk kita belajar dan mudah untuk dipahami oleh si mubtadi. Makna to iaitu to maknawi, bukan to hisi, to betul-betul lagi to mata hitam mata putih. Tapi to maknawi. To maknawi suhulah, iaitu mudah. Maka ini dua buah mudah. Karena saking lehat mudah-mudah lah pegat dalam kitabnya, berat hat ke pemudah. Jadi
Baik mula ulang kata-kata dia mudah belajar, mudah menghafal, ya sulah sama-sama lafaz. Jadi gepegatlah lafaz-lafaz yang berbeza. 3G yaqruba, 3G yasuhla gepegat. Ya, tujuan je untuk tafannun. Ya, tafannun iaitu buh lafaz yang berbeza-beza tapi yang tujuan je sama. Lagi kena urung pidato, iblis yang terlaknat, iblis yang terkutuk. Ya. Lelah ke lagi kan. Jadi yang maksud hipu. Yang kena pegah iblisnya angka terkutuknya kayak kena pegah ataupun terlaknat je si. Teman gepegah le lafaz lagi kan. Yang makna je sama, yang tujuan je ke betul-betul ke berat atas. Berarti iblisnya berat atas laknat je. Maksudnya kamu ulang untuk kepegah hanya mudah atau maknawi kena. Ya, yang kena pegang betul-betul semangat mudah. Ya. Mudah untuk belajar dan mudah untuk menghafal. Siban makna menghafal iaitu perhadir atas lubuk hati. Jadi memang dari dalam hati ju kait tanpa hadir karangannya. Hana Abu Musti dah buka kitab dengan kata lain kata hafal, kata jagalah hati itu. Lima yarghabu fi hifdhi mukhtasarin fil fiqhi. Bagi mudah hafal dan mudah belajar bagi siman yang gemar Yaman pada menghafal mukhtasar pada ilmu fikih. Yang bagi orang yang gemar pada menghafal ilmu fikih. Ya, jadi limannya muta'ala haji kedihbak mudah menghafal. Bagi mudah menghafal. Yarghabu kalimatnya jih na muta'ala dengan fi, na muta'ala dengan an. Yang muta'alaq dengan fi makna je gemar, suka. Cinta. Muta'alaq dengan an makna yargabu, benci. Maksud raghibtu an tarkis salah. Lun benci daripada tinggal sembahyang. Karena an maka dia raghibtunya makna benci. Tapi raghibtu fi tarkis salah ka geperat dengan fi maka makna raghibtu suka, lun sukai pada meninggalkan salat. Ya, jadi sesuai muta'alaq. Maka ino muta'alaq ajih dengan fi, lima yarghabu fi, maka yarghabunya bermakna suka. Wasa'alani aidan ba'dul asdiqai dan gila kelom akan lun oleh juga oleh sebagian kawan. Jadi yang pertama gila kelikut an a'mala mukhtasaran gepegat sabah mukhtasar. Dan gila kelom kenyantok gila kelom nak mahlum an uksira fihi ail mukhtasari akan bahawa lun perbanyak padanya mukhtasar, adanya mukhtasar minat taksimat daripada segala pembagian lil ahkamil fiqhiyati bagi segala hukum-hukum fikih. Jadi bila kepegat pembagian jadi masa dari mukadimah kemudian kitab taharah nyan nanti benar kepegat pembagian lomnya kitab salat nyom masalah sembahyang gerhana, nyonya masalah taharah, nyonya wudu, nyonya tayammum, nyonya membatalkan wudu. Jadi berbeza-beza benar. Coba bayangkan hana pegat taksimat. Hana pegat tentang macam-macam model ji. Pegat ju dari phone sampai khatam kitab dengan tulisan yang hana mubab-bab benar, hana mufaslun lagi kan. Maka cukup dah baca pulang tengah tak ibut. Tak ibut hana 4 PO. Nyoh tu atau editik pula mo. Jadi ham dah dapat ni. Jadi menyangkam bab-bab nyo malamnya babnyo. Jadi menan-menan. Jadi menyerap taksimat kamu dah. Nyan termasuk salah sabah permintaan daripada kawan sin. Wa min hasri ay dhabti al khisalil wajibati wal mandubati wa ghairihima. Dan lam gelake dan daripada membatasi dhabti membatasi al khisali perkara-perkara yang wajib dan yang sunat dan selain keduanya wajib dan sunat. Dan juga lam selain pegat masalah bab faslun kitabnya benar ke pegat panumbah perkara adum masa rukun wudu dikno nambah perkara benar ke pegat lagi kan. Nyo lebih perkara, nyo 2 buah perkara, nyo 7. Jadi punya keberlagian tanya akan mudah. Jadi menan dari 6 maka akan
tinggal tahasar tu nambah tu kan. Tapi meyah nak pegah he susah hata sang pokehnya mentang jai wate pegah phone ni nyo pedemboh lah ataupun kabeh ni tu. Jadi susah dengan dengan gedabit gebatasi dengan pademboh maka kada ada pula secara mujmal pademboh. Fajabtuhu ila sualihi, maka alun terima akannya permintaan ila sualihi. Berarti mana? Fajabtuhu, maka alun terima akannya kawan-kawan kepada sualihi, permintaannya kawan-kawan, fi zalika, pada demikian mengarang, taliban, pada hal keadaan lun itu meminta bagi pahala, menuntut bagi pahala daripada Allah Ta'ala, jazaan ala tasnifi hadal mukhtasari, akan sebagai balasan, kerana balasan atas mengarang ini mukhtasar. Jadi kagetim karangnya li tungku musannif, lontim karang yang kini qadi Abu Syuja. Teman maksud timnya na dua. Bisa makna jih iaitu langsung gemulai karang, bisa bermakna gejanji je dalam karang. Mana nama jan dalam pajan. Yan makna ajab tu. Raqiban ila Allah subhanahu wa ta'ala, hal keadaan lun itu gemar ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ya, kan filem, ya, fil i'anah, maka makna raqiban suka. Hal keadaan lun suka, gemar kepada Allah subhanahu wa ta'ala pada i'anah, menolong, min fadlihi, daripada karunia-Nya Allah, ala tamami hadzal mukhtasar, atas menyempurnakan ini mukhtasar. Dan kepegahlam lun galak lun laki ba Allah Ta'ala berbantu lun untuk bersempurna mukhtasarnya. Karena karunia Allah Ta'ala, kan gara-gara lun adalah orang god, kan gara-gara nyo adalah permintaan orang ni, kan gara-gara pulain. Tapi dengan sebab karunia Allah Ta'ala berbantu lun, berarti kebantunya karena karunia Allah, kan gara-gara lun adalah orang malim. Kamu nama saja yang mana? Wa fit taufiqi lisawabi, dan pada taufik, memberi taufik bagi kebenaran. Jadi lelaki Allah Ta'ala lam bergebi pemudah untuk berbetul watai kepegat karangannya. Wa huwa diddul khata', dan bermula dianya sawab itu lawan khata', lawan salah. Berarti sawabnya betul. Annahu ta'ala ala ma yasha'u ayuridu qadirun, ay qadirun, bahwasanya Allah Ta'ala atas barang yang kehendaki Allah, yurid, yang kehendaki Allah, qadirun, itu maha kuasa. Inan kepegat dengan annahu dengan bari fathah an, karena ada kedilam. Karena inan gane maksudkan ta'lil inan. Jadi jika mana karena bahwasanya Allah Ta'ala yang susunan normal ji qadirun ala ma yasha, kuasa atas barang yang kehendaki ya Allah, yang untuk puja Allah. Wa bi ibadihi latifun khabir, susunan ji wa latifun khabirun bi ibadihi, dan maha lembut dan maha mengetahui dengan hambanya. Bi ahwali ibadihi, dengan kondisi hamba-hambanya Allah. Jadi pakan kebalik, padahal menyebutkan annahu qadirun ala ma yasha wa latifun khabirun bi ibadihi, juzid yang susunan normal je. Tapi pakan kebalik nak saja. Jadi laga menyebut saja annahu ala ma yasha qadir wa bi ibadihi latifun khabir. Jadi laga kamu saja menan. Wal awwalu muqtabasun min qaulihi ta'ala Allahu latifun bi ibadihi, wasani min qaulihi ta'ala wa huwal hakimul khabir, wal latiful khabir yang lain. Jadi dan bermula yang pertama itu diiktibaskan daripada firman Allah Ta'ala, Allahu latifun bi ibadihi. Bermula Allah itu maha lembut dengan hamba-hambanya Allah. Wasani, dan bermula yang kedua itu diiktibas min qaulihi ta'ala, daripada firman-Nya Allah Ta'ala, wa huwal hakimul khabir, dan bermula dari Allah itu maha hakim dan maha khabir, maha mengetahui. Hakim makna maha adil, khabir maha mengetahui. Hakim makna bijaksana, maha bijaksana. Kata jadi iktibas lah kita berapa punya.
Jadi iktibas ulang sekali iaitu tacuk daripada tanya tak pegah khabar sesuai dengan asal Quran ataupun hadis tanpa tak pegahnya adalah Quran ataupun hadis. Jadi ini kun ini waktu innahu qadirun ala ma syaa. Allah Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Nyana iktibas dari firman Allah dah. Allah pernah gekun iaitu akan baknyan hai. Wa bi ibadihi latifun khabir. Yanan. Jadi awal tu latifun, yang kedua khabirun. Jadi pakan gekun dengan latifun, Allah latif dengan hamba-hambanya. Jadi nyan iktibas dari kun Allah Taala Allahu latifun bi ibadihi. Yanan pun. Allah Maha lembut dengan hamba-hambanya. Maka di dalam matan dia tu bi ibadihi latifun. Allah Maha lembut dengan hamba-hambanya. Man pakan gekun khabir, yang pak gecok daripada kun wahwal hakimul khabir. Allah Maha Hakim dan Maha bijaksana dan Maha mengetahui. Wal latiful wal khabiru ismani min asma'ihi ta'ala. Dan bermula latif dan khabir itu dua buah nan daripada segala nan Allah Ta'ala. Asmaul husna yang latif dan khabir. Wa makna awali al-alimu, dan bermula makna yang pertama itu alim. Wa makna awali al-alimu bidaqaiqil umuri wa muskilatiha. Dan bermula makna yang pertama itu alim yang mengetahui dengan sehalus-halus urusan dan segala muskil-muskilnya urusan. Jadi makna yang pertama iaitu makna latif, iaitu yang mengetahui halus urusan. Jadi mengetahui yang halus, bukan mengetahui yang secara global, sampai mengetahui yang rumit juga ketahui yang halus. Jadi mandum-mandum yang muskil mandum kedepu. Wa yutlaqu aidan bi makna rafiqi bihim. Dan diitlak akannya latif juga dengan makna rafiq, dengan makna lemah lembut dengan mereka itu hamba. Fallahu ta'ala aliman bi ibadihi, maka bermula Allah Ta'ala itu mengetahui dengan segala hambanya. Fallahu ta'ala aliman bi ibadihi wa bi mawadhi'i hawaijihim wa rafiqun bihim. Jadi dari dua buah makna tersebut yang gana sambung dengan sebang kejadian menyelagian makna. Pada terpegah Allah Maha Latif, sedangkan makna latif na dua, yang pertama mengetahui sehalus urusan dan segala muskilnya urusan. Makna yang kedua lemah lembut. Menyelagian terpegah makna latif, maka Allah Maha Latif dengan hamba-hambanya, berarti yang pertama fallahu ta'ala aliman bi ibadihi. Karena makna yang pertama ini Allah mengetahui dengan hamba-hambanya dan dengan tempat berhajat mereka itu hamba. Jadi gara-gara makna yang pertama itu bitu Allah Ta'ala aliman bi ibadihi wa bi mawadhi'i hawaijihim. Gara-gara makna yang kedua pailika wa yutlaqu aidan bi makna rafiqi bihim, maka itu bit Allah Ta'ala rafiqun bihim. Maha lemah lembut dengan mereka itu hamba. Makna yang kedua iaitu makna khabir, qaribun min makna awali, itu dekat daripada makna yang pertama. Jadi khabirnya toto sid makna lagi latif sid. Wa yuqalu khabaru syai'a akhbaruhu. Jadinya kerana pelemah bukti bahawa to makna khabir dengan latifnya. Jadi gebuh bukti nak kena orang Arab nak pernah kena mana khabir tu syai'a, lun berkhabar akan sesuatu, akhbaruhu, yang lun berkhabar akan yang sesuatu. Fa inna bihi khabirun, maka sesungguhnya kamu dengan yang sesuatu itu khabir, ay alimun. Makna khabir yang keluar Arabnya alim mata geoi. Nya membuktikan bahawa khabirnya bermakna alim. Idih latif nak makna yang kefun itu alim. Maka keinginan ke bukti bahawa toto khabir dengan latifnya, iaitu makna mengetahui. Nyan bedakan keluar Arab, nyan tak pegah dalam kamus mentang. Karena nyan tengah gato fi'il madhi fi'il mudhari'.
Jadi menyamadi ji iaitu khabar tu syai'a, menyamudari ji iaitu akhbaruhu. Untuk duduk fa inna bihi khabirun wa tegai dengan alim. Yang mutlih dalam kamus bahasa Arab. Jadi dalam kamus bahasa Arab ada berat fa inna bihi khabirun wa tegai alim. Khabirnya bermakna alim. Yang membuktikan bahawa nyanto antara makna khabir dengan latif iaitu yang bermakna mengetahui. Wallahu alam bissawab.